Kalau korang tak pakai sunscreen, lepas tu main panas, mula dia macam ni. And then lama-lama jadi macam ni. Wah. Muka pun nak orang cucikan. Wah. Ni putih ni. Kenapa awak cucikan muka Yam? Wah, cucikan tangan pula. Amboi. Amboi. Yang member ni sedap tidur. Sayang betul dekat Yam, ya?